Assalamualaikum semua. Ha, nak tahu ke hari ni sih saya nak masak apa? Pikir-pikir-pikir kadang-kadang banyak sangat resipi tak tahu pula apa. Tapi hari ni anak saya kata lama saya mami tak masak apa benda ni? Gulai ayam ni. Jadi hari ni saya share lah. Saya masak dalam YouTube saya kali ni kita share resipi gulai ayam. Mari kita perhatikan apakah bahan-bahannya. Ayam, cili kisar, bawang putih, bawang kisar, serbuk kunyit, halia dan serai, buah tomato, bawang goreng, garam dan stok ayam, minyak serta air. Okay, kita panaskan minyak. Kita tumis bawang putih, bawang merah, cili kisar, serai dan juga halia yang dicuci. Masukkan serbuk kunyit dan sedikit air. Masukkan ayam. Kacau sebentar. Bila ayam dah separuh masak, mari kita masukkan air. Garam. Juga stok ayam. Kita biarkan sebentar. Kita tutup sekejap ya. Biar ayam ni masak betul. Okay, mari kita lihat. Oh, dah mendidih. Nampaknya ayam pun dah masak. Sekarang ni saya akan masukkan buah tomato ya. Kita biarkan dia merenih sebentar. Nampak punya gula kita ni pun dah masak ya. Nampak daging ayam kita ni pun dah empuk. Boleh kita padamkan api dan boleh kita hidangkan. Sebelum menghidang, kita taburkan dengan bawang goreng. Ha, gulai ayam saya pun dah siap. Sedap baunya ya. Ha, tak tahan dah nak makan ni. Dan bagi mereka yang ingin mencuba, jangan lupa ya. Ha, dah subscribe belum? Kalau belum, please subscribe YouTube channel saya, Cooking with Lady Zai. Dan like ya. Serta tekan butang loceng. Selamat mencuba.